Dan alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala telah memilih daripada kalangan hati-hati kita untuk hadir ke dalam majlis ini. Betapa ramai daripada orang yang di luar sana yang mana Allah Subhanahu wa taala sibukkan mereka dengan kerja-kerja keduniaan mereka. Allah Subhanahu wa taala sibukkan mereka dengan perkara-perkara yang mungkin tidak mendatangkan faedah. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memilih kita, memberi kita ruang dan masa untuk kita hadir dalam majlis yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas anugerah yang terindah ini. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekiranya kita ini ingin membentuk satu organisasi, satu kejayaan yang betul, satu kejayaan yang baik maupun dalam pembelajaran kita ataupun dalam aspek apapun, tidak hanya memerlukan kepada kekuatan daripada atasan, tidak memerlukan kekuatan daripada atasan. Maksudnya terkadang dalam sesebuah sekolah perhimpunan, majoriti dalam perhimpunan kita setiap daripada hari Isnin di sekolah kita datang pengetua yang akan memberikan ucapan, dan ucapan-ucapan daripada pengetua ataupun guru-guru yang berucap setiap hari sewaktu pada hari Isnin semua menekankan tentang kepentingan belajar. Namun, untuk kita membina organisasi belajar, maksudnya untuk melahirkan kejayaan itu tidak hanya memerlukan kepada kekuatan atas, tetapi memerlukan kepada kekuatan daripada bawah untuk menjadikan kekuatan yang di atas itu terjadi. Untuk kita menghasilkan sebuah pokok yang mana pokok ini berbuah, ada buah apple, ada buah oren, ada buah macam-macam, maka perlu kita menjaga daripada akarnya untuk dia tumbuh daripada pokok yang baik, pokok yang subur dan sebagainya. Maka suka kami mengingatkan tentang satu perang yang pernah berlaku di dalam Islam, yang mana perang ini dinamakan sebagai perang Qadisiyah. Perang Qadisiyah ini tercetus sewaktu di zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab, yaitu pemimpin khalifah yang kedua kita. Sewaktu di zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Umar bin Al-Khattab telah mengutus Sa'ad bin Abi Waqqas, yang mana Sa'ad bin Abi Waqqas ketika itu membawa jumlah tentera sebanyak 30.000 orang. 30.000 orang untuk apa? Untuk memerangi tentera Parsi ketika itu, yang mana dulu sewaktu zaman Islam tentera yang paling hebat ini adalah tentera Parsi dan Rom. Sewaktu zaman hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengutuskan beberapa surat, yang mana di dalam isi kandungan surat tersebut meminta kepada raja-raja tersebut untuk memeluk agama Islam. Termasuklah ketika itu yang mendapat surat adalah raja daripada Rom, yaitu Hercules dan sebagainya. Akan tetapi bila mana satu utusan surat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai di Parsi ketika itu, yang mana ketika itu surat sampai di dalam Raja Parsi, maka Raja Parsi tersebut tidak membaca surat tersebut, melainkan dia telah mengoyakkan surat tersebut. Maka berita tentang dikoyaknya surat tersebut sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar kalimat ataupun perkataan yang keluar daripada sahabat yang diutus oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang berita dikoyaknya kertas utusan yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, maka apa yang keluar daripada mulut Rasulullah? Rasulullah SAW mengatakan semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengoyakkan kerajaannya, yaitu kerajaan Parsi ketika itu. Maka apa yang berlaku ketika mana Rasulullah SAW menyebut tentang doa semoga Allah mengoyakkan kerajaannya? Maka di zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab, ketika itu Sayyidina Umar bin Al-Khattab mengutus ketika itu Sa'ad bin Abi Waqqas membawa sejumlah 30.000 tentera untuk memerangi tentera yang ketika itu tentera Parsi dipimpin oleh Rustum kakak mas Rustam. Antara Rustum atau Rustam namanya. Rustam. Ketika itu dipimpin oleh Rustam, yang mana ketika itu memimpin bala tentera Qadisiyah ketika itu, yang mana Rustam ini merupakan salah satu daripada komander orang-orang Parsi yang hebat. Dia bukan setakat komander, malah dia juga merupakan salah satu daripada ahli nujum. Maksudnya dia boleh meramal akan apa yang akan berlaku pada peperangan mereka, sama ada mereka menang atau kalah. Maka sebelum berlakunya peperangan, tentera Rustam ketika itu memimpin bala tentera sebanyak 120.000 tentera melawan tentera Islam 30.000 yang dipimpin oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Maka ketika itu Rustam berkata, orang Islam ini sudah gila kah melawan tentang kami? Kami ini lengkap dengan senjata. Ketika itu Parsi itu merupakan negara yang lengkap, senjatanya hebat. Sebelum Islam itu begitu pesat membangun, kerajaan Parsi ketika itu sangat maju.
dengan teknologinya, dengan bala tenteranya yang kuat dan hebat, maka Rustam mengatakan orang Islam ini sudah gila. Sebab apa? Sebab orang Arab ini, orang ini terkenal dengan menggembala kambing dan sebagainya. Tiba-tiba mau ikut berperang, mau lawan kami, yang mana jumlah kami ketika itu 120.000 orang tentera. Dan di dalam 120.000 orang tentera itu ada hadir bersama, dibawa bersama tentera bergajah sebanyak 33 ekor gajah yang dibawa bersama. Maka apa yang berlaku? Kita ringkaskan ceritanya. Sebab Ustaz mau ambil di ujung, yaitu kesimpulan daripada cerita ini. Baik, kita ringkaskan ceritanya. Rustam pun meminta, sebelum berperang Rustam meminta untuk Sa'ad bin Abi Waqqas mengantar 3 utusan daripada Sa'ad bin Abi Waqqas untuk berunding. Yang mana satu utusan orang bawahan, kedua utusan orang tengah, yang ketiga ya orang yang paling berpangkat-pangkat tinggi-tinggi. Maka bila mana dipanggil satu persatu menghadap kepada Rustam, mereka datang kepada Rustam dan ditanya satu persatu. Yaitu yang pertama sekali ditanya orang yang paling bawah, yaitu Rabi bin Amir ketika itu. Bila mana Rabi bin Amir ditanya, wahai Rabi bin Amir, mengapakah kamu datang kemari? Maka kata Rabi bin Amir, kami datang kemari adalah untuk membebaskan orang-orang yang menyembah kepada hamba, melainkan menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ketika itu mereka menyembah kepada api. Orang-orang Parsi terkenal menyembah kepada api. Maka ketika itu mereka mengatakan, Rabi bin Amir mengatakan, kami datang kemari adalah untuk mengubah pandangan orang daripada menyembah kepada hamba, menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan membebaskan orang-orang yang mana mereka ini belum merdeka kepada merdeka. Dan yang seterusnya kata Rabi bin Amir, yaitu mengubah kepada prinsip pemikiran orang dengan sempitnya dunia tentang terangnya dengan luasnya akhirat, kata Rabi bin Amir. Maka apa yang berlaku? Kata Rustam, kamu tidak takutkah mati? Maka kata Rabi bin Amir, sesungguhnya apabila kami mati, kami akan mendapat jannah, yaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila kami menang, kami akan mendapat takluk negara kamu dan Islam semakin luas. Maka Rustam pun membiarkan dia pergi. Dipanggil orang yang kedua. Orang yang kedua juga jawab benda yang sama. Dipanggil orang yang ketiga, yaitu Mughairah. Bila mana dipanggil orang yang ketiga, jawabannya juga tetap sama. Maka Rustam ketika itu mengatakan, sesungguhnya kita akan kalah. Yaitu kata Rustam, kita akan kalah. Kenapa? Karena orang bawahnya bersifat sama seperti apa yang orang atasnya. Orang tengahnya sama seperti orang yang ada atasnya. Atasnya lagi, maksudnya inti daripada cerita ini, orang bawahnya sama dia punya visi misi. Orang tengahnya sama visi misinya. Orang atasnya sama visi misinya. Pasal itu kejayaan milik Islam dengan sebab bila mana kita bersatu, bekerja sama, berganding bahu daripada guru, murid bersama dengan kita semua ini berganding bahu, maka kita akan mencetus satu kejayaan yang besar. Begitu juga kita boleh bawa budaya daripada perang Qadisiyah ini ke dalam tempat kerja kita. Untuk kita menjayakan diri kita, memperbaiki diri kita, perlu adanya satu visi yang betul, visi-visi yang baik dalam hati kita. Para jemaah yang hadir di dalam program yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, yang kedua, suka kami mengingatkan untuk membawa kita bersama-sama untuk mendekatkan diri kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling merindukan kita. Sebelum kelahiran kita dia telah merindukan kita, sebelum kedatangan kita dia telah merindukan kita, sebelum lahirnya kita Rasulullah SAW telah menangis untuk kita.